Ikut kan? Nampak air, come on. Okay, kita nak test dulu. Kita nak test ujian suara 1, 2, 3, 1, 2. Dan apa kegegaran kan yang berbunyi macam kereta. Boom, langgar kan. Itu pun dia akan rekod sekali bunyi. So, dia ada recording point. Ready for take? Sekejap. Hai geng, Assalamualaikum. Salam sejahtera bersama dengan Joe dalam channel Kita Buat Dia. Alright, kita nak teruskan projek dari minggu ke minggu. Okay, so macam biasa, projek minggu ni, kita ada projek unboxing, installation dengan review. So kali ni Joe nak buat tiga-tiga. Biasa kadang-kadang Joe skip satu part kan. Kali ni Joe nak buat unboxing, Joe nak buat installation dengan review. So apa yang Joe nak review minggu ni, apa yang Joe nak install minggu ni, apa barang tu, let's go, follow Joe gang. Okay, projek minggu ni barangan daripada Banggood. Ni dia Banggood. Okay, so kali ni turn untuk kita nak review barang daripada Banggood. So apa barang tu? Okay, ini dia. So macam biasa, barang-barang keselamatan, orang kata keselamatan bila kita memandu, antara satu barang keselamatan ini dia dashcam. Okey, Joe terima barang ni daripada Banggood. So Joe nak ucapkan terima kasih kepada Banggood sudi taja untuk barangan video Kita Buat Dia kali ni. Apa barang yang dia bagi? Ini dia dashcam. So Joe nak cerita dulu spek dia sebelum Joe buka apa yang Joe difahamkan spek ni. Okey, so dekat sini dia Super HD 1296 pixel. Okey, so dah kira Super HD lah. Okey, 1296 pixel punya dashcam berserta dengan rear view camera. Bermaksud real life view camera, bermaksud kalau kata dia rekod depan dengan belakang ni, tak silap Joe. Tapi apa-apa pun kita akan unbox, kita akan buat video ni sama-sama. So apa ada dekat dalam video ni? Dashcam ni dilengkapi dengan HD video recording. Lepas tu dia punya screen display 4 inci dan 170 degree wide angle punya view berserta dengan rear view sekali. And then dia ada loop recording, bermaksud dia akan rekod putus-putus lah, 3 minit, 3 minit, 3 minit, dan dia akan recycle balik kita punya memory card sampai habis, dan dia akan rekod semula video-video yang ada. Lepas tu dekat sini dia ada tulis G-Sensor. G-Sensor ni pun maksud bila kita parking je kereta, ada gegaran, automatik dia akan rekod part yang mana berlaku gegaran tu kan. Itu dia panggil G-Sensor. Kalau Joe difahamkan macam tu lah, tapi Joe tak tahulah macam mana pula function dia. Ataupun lagi satu, tak silap Joe, itu bukan G-Sensor, itu parking sensor kan. G-Sensor ni bila kata dashcam dia tengah aktif, tiba-tiba berlaku pelanggaran. Okey, ada gegaran berlaku. So bila ada gegaran, automatik dia akan highlight video tu, video yang gegaran tu. Itu dia panggil G-Sensor. Itu sebetulnya G-Sensor. Tak silap Joe, yang macam parking tadi tu, itu parking sensor. Dia tak ada parking sensor, dia untuk G-Sensor. Lepas tu dia ada voice recording, bermaksud apa percakapan dekat dalam kereta dia akan rekod sekali. Dan pelanggaran ke apa ke, gegaran pun yang berbunyi macam kereta boom, pelanggar kan. Itu pun dia akan rekod sekali bunyi. So dia ada recording voice sekali. Okay, so apa dekat dalam ni, jom kita buka sama-sama. Okey tuan-tuan, Joe nak unboxing. Kita nak buka kotak ni, kita nak buka apa dekat dalam ni. Packaging yang agak simple tapi cantik juga, tak dikatakan. Barangan daripada Banggood biasanya packaging pun boleh tahan, tak ada masalah setakat ni Joe terima. Walaupun Banggood ni tak silap Joe, dia berada dekat China. Okey, dia punya base dekat China, dia hantar barang daripada China pun, tapi biasanya tak jadi masalah lah. Okey Joe, kita akan buka, kita akan unboxing sama-sama apa yang dia bagi. So Joe akan, ini dia punya kamera. Okey, kalau tuan-tuan perasan kamera dia ni, tuan tengok kamera dia ni memang sangat-sangat super slim. Okey, nampak tak dia punya kamera super slim, cantik tau kamera dia ni. So Joe memang Joe tunjuk kat sini, memang kamera sangat cantik, ringan. Okey, so dia punya screen ni 4 inci, okey, dengan dia punya lens ni 3 megapixel. So ni macam dulu-dulu kita ada digital camera kan, tapi sekarang ni digital camera kebanyakan dah jadikan dashcam. So dia punya berat memang sangat ringan. Okey, ringan. Lepas tu 3 megapixel punya lens dengan 4 inci screen. Okey, ni 4 inci screen. Okey, ni dia punya kamera. So Joe letak kat sini. Dan lepas tu Joe buka lagi, dekat dalam ni dia ada bermacam-macam wire dia bagi. Kalau kita nak buka satu persatu, kita akan buka satu persatu. Okey tuan-tuan,
Ini wire socket untuk supply power ke dashcam ni, okey. So cara pemasangan dia nanti wire ni tuan, bila tuan-tuan dah pasang dalam kereta, wire ni tuan-tuan kena sambung dengan kat sini. Apa kegunaan wire ni? Dia akan supply power dekat dashcam tuan-tuan ni, okey. So ini jual letak kat sini, dipasang macam ni. Lepas tu dekat dalam ni dah ada bagi lagi macam-macam. Kalau tuan-tuan tengok, kita akan buka satu persatu sama-sama. Kita akan unboxing benda ni. Lepas ni kita akan buat pemasangan sekali. Okey. Ini rear view camera. Rear live view camera. Okey. Ini rear live view camera. Ni bukan reverse camera tau. Ini rear live view camera. So camera ni letak dekat belakang. Ada setengah orang letak dekat lampu brake belakang, ada setengah orang letak kat plate belakang, tapi Joe mungkin akan letak dekat bahagian lampu brake. So wire ni panjang, dia akan terus daripada belakang, daripada bahagian belakang kereta kita ni, dia akan sambung terus ke depan, dia akan keluar macam ni. Okey, dekat mana nak sambung benda ni? Okey, nak sambung macam microphone jack ni, dia akan sambung dekat sini tuan-tuan. Tuan-tuan tengok eh, dia akan sambung di bahagian sini. Boleh nampak eh? Okey. Tuan-tuan boleh tengok, dia akan sambung di bahagian sini tuan-tuan. Okey. Boleh eh? Okey, so kita akan sambung di bahagian sini macam ni. Okey, simple. Lepas tu ini yang dia bagilah. So kalau kita tengok tuan-tuan, kita tengok lagi apa dia dekat dalam. Okey, tak banyak barang dia. Barang dia memang very simple. Harga pun tak mahal tuan-tuan. Tak silap je, harga dia dalam lebih kurang dalam RM100 saja. 100 lebih sikit lah. Tak sampai 110 tak silap je. Tapi memang berbaloi. Okey, ini mount. Mount yang kita akan lekat dengan kamera ni. So nanti Joe akan lekat kat kamera ni macam ni. Joe akan lekatkan kamera tu lebih kurang macam ni kan. Lebih kurang macam ni. Lepas tu Joe akan lekat dekat bahagian cermin. So bahagian cermin kat sini lah katakan kan. So Joe akan lekat macam ni. Alright, nampak eh? Boleh nampak. So ini kamera belakang. Ini ke soket bahagian 12 volt punya power. Okay, so ini dia punya skru untuk kita lekatkan rear view camera. Alright, so barang ni tuan-tuan boleh dapat daripada Banggood dengan harga tak silap Joe 100 lebih sikit, 100 berapa ringgit je. Dan kalau ada apa-apa discount daripada Banggood, Joe akan letak di bahagian description, kupon ke apa kan. So kita harap Banggood akan bagi discount lah, special discount untuk follower kita buat dia. Alright, jom kita jangan buang masa, kita nak pergi installation. Alright, let's go gang, follow Joe. Okay tuan-tuan, kita nak buat pemasangan. Kita dekat luar ni tengah review sekali barang ni. Tapi sebelum Joe buat projek ni, so Joe nak pasang dulu. Kita nak buat pendawaian dulu, kita nak buat wiring dulu. So dekat sini kan, kalau kata tuan-tuan pasang, dia ada bagi satu wire yang panjang tu. So Joe nak pasang untuk wiring dulu, wiring daripada belakang. Sebab dia ada rear view camera kan, Joe nak pasang daripada belakang punya wire sampai masuk ke depan. And then lepas tu Joe nak pasang rear view camera dulu. Lepas Joe pasang rear view camera, baru Joe pasang dash cam tu. So kita buat benda yang susah dulu. Jadi let's go, kita pasang rear view camera dulu gang. Okay tuan-tuan, kita nak pasang rear view camera. Okay, ini untuk kamera belakang, tapi Joe letak kamera ni dekat dalam tau. So Joe akan letak dekat sini, lebih kurang kat sini. Wire ni Joe akan lalu dekat dalam ni, dan Joe akan lalu dekat pipe ni, dan lepas tu Joe akan terus ke depan untuk wire ni. Okey, tapi ada satu wire merah ni tau. So wire merah ni tuan-tuan abaikan, kita tak guna wire merah ni. Sebab ini sebenarnya kalau tuan-tuan nak gunakan reverse camera, camera ni, tapi Joe tak guna untuk reverse camera, Joe guna live camera, live rear view camera. So yang ini kita abaikan wire merah ni. So kita nak pasang, kita nak mulakan pasang. Camera ni Joe akan pasang kat sini. Lepas tu wire tu Joe akan lalu kat dalam ni. So Joe nak buat pendawaian untuk wire dulu. Okay, so kita buka macam ni kan. Okay, tapi wire ni kita akan lalu kat dalam ni tuan-tuan. Kita akan lalu dalam ni. Lepas tu kita akan tembus kat sini. Dan kita akan bawa dia ke depan. Kita akan lalu kat sini. Kita akan lalu dekat sini. Lepas tu dan kita akan terus sampai kita turun kat sini. Dan kita akan terus ke bahagian dashcam tu yang kat depan tu. So kita buat pendawaian untuk belakang dulu tuan-tuan. Alright tuan-tuan, Joe dah pasang rear view camera. Joe nak letak camera tu kat sini tau. So Joe nak letak camera tu dekat sini. Jadi Joe keluarkan wire dia dekat sini. And then Joe akan masukkan bahagian dalam dalam bonet ni. Lepas tu keluar kat sini. Dan ini wire yang ke depan tadi. So tuan-tuan kena rajin sikit sumbat wire tu masuk dalam ni kan. Lepas tu tuan-tuan sambung. So nanti bila tuan-tuan dah lalu dalam ni, tuan-tuan sambungkan wire ni kat sini macam ni. Connect, sambungkan dia balik. Dan wire yang panjang-panjang ni kita akan tarik bawa ke depan. Let's go gang, jom sambung kerja lagi. Kita dah sambung wire tu tau. So jom sampai sini tau wire tu.
Dia dah sampai sini. Nanti tuan-tuan kena buka pillar ni. Okay. Tuan-tuan kena buka pillar ni. Lepas tu kena turun dekat bawah dashboard ni. Dan kita akan lalu kat sana terus. Alright. So, dah dekat nak siap. So, jom. Let's go. Kita sambung kerja. Okay. Tuan-tuan, kita dah pasang wire ni. Tapi Joe tak habis pasang lagi. Joe saja biarkan kat sini. Tapi nanti tuan-tuan kena buka tau. Tuan-tuan kena buka pillar ni. Tuan-tuan tarik benda ni. Dan tuan-tuan buka pillar ni. Sebab kita nak lalu wire daripada atas ni ke bawah ni. Satu wire yang kabel belakang ni. Okay. Yang kedua, wire yang kita nak supply power pun kita nak lalu kat sini juga. Alright. So, benda ni semua Joe akan lekat kat sini. So, Joe akan lekat lebih kurang kat sini lah. Ini untuk dashcam yang kita nak pasang tu kan. So, Joe akan pasang dashcam tu dekat sini. Okay, alright. Joe letak kat sini. Lepas tu, Joe lock dia. Nanti dashcam tu, Joe akan letak kat sini lah. Alright. So, jom Joe sambung kerja. Ini semua punca copyright aku lah ni. Pasal dia kan, video aku mute lah. Dia kaya, aku tak kaya. Okay, tuan-tuan, kita dah nak hampir siap tau video, sikit lagi. So, Joe nak pasang pillar balik ni. Ni tuan-tuan kemaskan, tuan-tuan potong balik elok-elok. Tapi jangan tight sangat eh, sebab dekat sini ada laluan air wiper belakang. So, just klik macam cable tight biasa saja. Tapi jangan terlalu kuat sangat cable tight ni. Just cukup untuk kita pegang wire je. Alright, so bahagian ni dah siap. Sekarang ni Joe nak pasang balik pillar ni. Alright. Projek ni nak kat sempat nak sikit lagi nak siap. Sebenarnya nampak rumit. Tapi tuan-tuan boleh buat kat rumah je benda ni. Okay, jangan takut. Jangan takut dengan nak berdepan dengan benda-benda macam ni. Tak ada apa. Ini benda simple je tuan. Alright. Okay, alright. Kita dah siap tuan-tuan. Dah siap pasang. Sekarang Joe nak kemas-kemas sikit. Lepas tu kita nak pergi test sikit. Kita nak pergi review sikit kamera ni. Tapi Joe nak minta maaf sebab Joe tak ada SD card. Cuma kita nak review gambar je lah. So dia akan rekod 3 minit eh. Alright, jom kita review. Okay tuan-tuan, kita nak review. So kita sekarang ni tengah berjalan tau. Kita tengah berjalan. So ini kamera belakang dia. Ini kamera depan. So kamera depan 1296 pixel. So kita kira sebagai HD kamera jugalah. Okey, dia rekod dengan sound sekali. Lepas tu dekat sini nampak tak ada power masuk dan atas ni dia bagi tahu tak ada HD card tau. Okey, tak ada HD card. So ni belakang. So boleh tahan juga kamera dia ni. Kamera dia ni HD kamera. Jadi pada Joe consider benda ni bagus jugalah. Alright. So ini kamera depan, ini kamera belakang. Kamera belakang tak berapa clear sangat tapi cukuplah memadai pada Joe. Dia sebenarnya kamera belakang ni untuk apa? Dia untuk standby saja, bukan untuk reverse camera tau. Untuk standby. So dia rekod depan dengan belakang. Kalau apa-apa berlaku kemalangan, tuan-tuan boleh tengok kereta belakang tuan-tuan yang orang kata langgar lari ke apa, tuan-tuan boleh tengok dari sini, betul tak kan? Kamera depan memang clear lah. Kamera depan tak dinafikan, memang sangat-sangat clear. Okey, jadi Joe rasa tuan-tuan perlu memiliki kamera ni walaupun tak dapat beli yang mahal, tapi dapat beli yang murah macam ni pun dah okey sebab dashcam ni sangat-sangat penting. Kalau boleh dapat dengan rear view sekali lagi cun. Alright, kena beli tau. Kalau tak ada yang mahal, beli yang murah sebab ini kesempatan terutamanya untuk kaum-kaum hawa, orang perempuan kan. So orang lelaki pun sangat penting dashcam ni. Tak dapat beli yang mahal, beli yang murah eh. Okey. Penat lah buat pemasangan tadi kan. Alright tuan-tuan, dah tengok kan video Joe yang cara pemasangan. Memang sangat simple, siapa-siapa pun boleh buat. Tuan-tuan kat rumah pun boleh buat sendiri. Kalau tuan-tuan nak dapat, tuan-tuan boleh buka link description. Dekat link di bahagian description, Joe akan tinggalkan link di bahagian description untuk tuan-tuan dapatkan dashcam ni. Okay, boleh nampak eh dashcam ni. So memang pada Joe, kamera ni bukanlah kata betul-betul high performance, tapi setidak-tidaknya tuan-tuan ada satu dashcam dekat dalam kereta. Tuan-tuan nak jimat kan, tak nak yang mahal-mahal, tuan-tuan boleh dapatkan dashcam ni. Alright tuan-tuan, terima kasih kepada Banggood kerana sudi taja video kita buat dia ni, barangan untuk kita buat dia ni. Dan terima kasih juga kepada semua subscriber-subscriber Joe, follower Joe yang sentiasa support Joe. Kita jumpa lagi dalam next video. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum, jumpa lagi.